Boleh eh? Boleh boleh, boleh. Uh, Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ala al-shirfi anbiya Iwan mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in uh, Rabbishrahli sadri Wa isalli amri Wahlul aqnatan min lisani Yafqahu qawli Alhamdulillah kita uh, Bersyukur kepada Allah SWT uh, Kerana pada Uh, pada malam ni alhamdulillah kita dapat uh, bersama-sama lagi insyaallah uh, untuk uh, mendengar sama-sama uh, tafsiran daripada ayat yang telah sama-sama kita baca pada sebentar tadi uh, insyaallah uh, kita akan baca eh, ayat 120 sehingga uh, serat, uh, ayat, ayat ayat 120 sehingga ayat 134 insyaallah Uh, jadi um, apa yang kita nak uh, tengok insya-Allah tafsiran ni bukannya tafsiran yang panjang sebagaimana yang mungkin uh, kita boleh buat uh, mungkin kita dengar kalau sebab tafsiran ni uh, mungkin boleh kita panjangkan dengan sangat-sangat panjang kita boleh baca mungkin tafsiran-tafsiran yang sangat-sangat tebal uh, kita boleh baca Ibnu Katsir contohnya ataupun kita boleh boleh baca uh, tafsiran uh, fi zilalil Quran Uh, yang ada atas rat uh, depan kita tu. Uh, Insya-Allah eh. Uh, dia, uh, saya rasa kat belakang ah uh, kat belakang sisters tu. Jadi uh, apa yang kita nak buat, uh, apa yang sempat kita buat insya-Allah uh, iaitu kita akan memilih lihat sepintas lalu dan menekankan mana kau ayat-ayat yang mungkin uh, sesuai ataupun yang patut kita ambil pengajaran. Semua ayat Quran insya-Allah berguna untuk kita tapi Hmm, ada benda-benda yang mungkin uh, sesuai sangat dengan kita yang semasa, yang relevan dengan kehidupan kita uh, semasa. Mungkin ada ayat lain, ada ayat tu mungkin relevan dengan esok hari kita ataupun mungkin uh, lusa ataupun pada minggu depan dan sebagainya. So, begitulah sebenarnya uh, uh, apa ni ayat-ayat yang kita tengok, uh, dia turun kepada Nabi Muhammad SAW, dia turun dalam keadaan uh, sedikit-sedikitnya sedikit uh, demi sedikit. Jadi uh, insyaallah uh, surah Al Baqarah yang akan kita baca pada malam ni 120 sehingga 134 uh, kita akan, uh, Allah Taala turunkan sedikit demi sedikit. Kenapa Allah Taala turunkan uh, sedikit demi sedikit ni? kerana uh, bersesuaian dengan perkara-perkara yang terjadi dalam kehidupan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga sesuai dengan uh, apa yang berlaku kepada para sahabat. Jadi, Quran turun selama 23 tahun. Turun sedikit demi sedikit, bersesuaian dengan keadaan. Jadi, uh, apabila turun sesuai dengan keadaan, maka dia akan masuk ke dalam hati uh, Nabi dan juga kepada para sahabat. Dan mereka boleh ingat, sebab setiap kali masalah yang mereka hadapi, Allah Ta'ala akan tunjukkan mereka macam mana nak selesaikan masalah tersebut. Uh, begitu juga, setiap kali persoalan yang mereka hadapi ataupun kesilapan-kesilapan yang mereka lakukan, dalam kehidupan mereka Allah Subhanahu Wa Taala akan betulkan mereka. Jadi begitulah uh, selama 23 tahun. Jadi kita insya-Allah kita ni uh, ambil masa 23 tahun barulah cantik uh, untuk kita uh, kita apa ni tengok satu Quran je. Tapi insya-Allah kalau kita buat macam ni seminggu sekali pun kita jangka hari tu berapa lama kita rasa dalam uh, dalam apa ni Dua tiga tahun juga ni kita nak habis insyaAllah Tapi Alhamdulillah kalau kita boleh habis dalam masa dua tiga tahun Dengan kita baca dua muka dua muka seminggu ni InsyaAllah uh, at leastnya habis juga Quran kita dan kita telah lalui Jadi itulah hasrat kita insyaAllah uh, Jadi sahabat-sahabat uh, uh, semua yang ada di rumah haji Haji Rumah uh, uh, haji Ah, ha, di rumah Haji apalah malam ni. Tapi saya tak dengar suara sekarang ni. Saya tak tahu. Kalau apa-apa saya rasa Haji boleh tulis kot. Ha, InsyaAllah eh. Oh, oh, Malam ni di rumah ha Oh, saya tak boleh dengar sekarang ni. Mungkin ada masalah teknikal. Oh. Haji Idris. Oh, Haji, Haji. Idris malam ni ya? Okay. Uh, kata Papa Zila tu atas belakang ya, you no, know, kan? Oh, oh, oh betul ni. Ya Allah. <laughs> betul. Saya ni. Okay. Terima kasih eh, Haji Idris. Saya ni dah pening-pening mungkin duduk tengok Salji dekat Notting Hill ni Banyak sangat ni Tak ada teringat dah lupa pula Lupa nyanyuk ni InsyaAllah ayat 120 ni eh, Kita sama-sama tengok Siapa yang ada terjemahan tu tengok insyaAllah eh. Siapa yang ada Quran biasa pun tak ada terjemahan pun boleh tengok Ayat 120 yang pertama ni Allah SWT Setelah daripada dia ceritakan kepada kita Dengan panjang lebar Tentang Bani Israel Bani Israel ni eh. Dah berapa kali saya rasa kita dah baca tentang Bani Israel daripada beberapa ah ha, lima enam muka tujuh muka mungkin dah kita baca tentang Bani Israel ataupun 8 muka lah kemudian Allah Ta'ala akhirnya menceritakan kepada kita tentang apakah sikap Bani Israel terhadap kita orang Bani Israel ni Allah Subhanahu Ta'ala kata walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tatabi amillatahum jadi ayat ni saya rasa sangat-sangat penting lah untuk kita yang hidup pada zaman ini. Iaitu pada zaman di mana orang kafir ini menguasai dunia. Ya, orang kafir ni maknanya orang Yahudi dan juga Nasrani. Dan kalau kita tengok sekarang ni, Allah SWT kat situ dia mendahulukan orang Yahudi daripada orang Nasrani. Dan memang betul kita tengok sekarang ni, walaupun atas dunia ni yang ramainya adalah orang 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 Nasrani, iaitu orang Kristian, tetapi yang menguasainya adalah orang Yahudi. Ha, maknanya orang Yahudi memperkudakan orang-orang Nasrani sekarang ni. Ha, jadi Allah SWT kata kedua-dua mereka ni Walan tardo mereka tidak akan redha. Walan tardo angka terhadap kamu al wan nasara. Yahudi dan Nasrani tidak akan redha. Jadi sahabat-sahabat semua saya nak mengajak juga melihat satu penggunaan eh kata-kata Arab di sini iaitu Allah SWT kata walan lan di sini diguna lan lan nun eh waw tu tidaklah maknanya lan nun tu maknanya uh, tu maknanya dan lan nun tu maknanya tidak tapi dalam bahasa Arab dia ada banyak banyak tidak ma pun tidak juga la pun tidak juga itu lam alif lam pun lam mim pun tidak juga. Tapi dalam ayat ni Allah Swt guna lan lan nun lan nun ni dalam bahasa Arab maknanya ialah tidak yang tidak selama-lamanya sampai kiamat. Kalau kita kata la itu mungkin tidak juga, tapi mungkin tidak sekarang, tapi mungkin akan datang dia jadi ya. Tapi sekarang ni bila Allah Taala kata tidak jadi maknanya ialah tidak sekali-kali dan selama-lamanya redha angkan Yahudi dan Nasara. Allah kata orang-orang Yahudi dan Nasrani ini mereka tidak akan selama-lamanya redha kepada kamu. Bila? Tapi bila dia akan redha? iaitu hatta tattabi'u millatahum. Sehinggalah kita ini mengikut millatahum. Kita mengikut agama mereka. Ataupun kita mengikut terjemahan yang tepat dekat sini ialah kita mengikut cara hidup mereka. Jadi sahabat-sahabat semua, Allah SWT sebut bahawa orang Yahudi dan Nasrani ini tak akan redha kepada kita. So dia tak akan senang hati kata kita sehinggalah kita ni mengikut kita mengikut cara hidup mereka. Uh, Nabi SAW ada satu hadis uh, yang yang menceritakan betul-betul sebagaimana yang disebutkan oleh Allah Subhanahu taala kat sini. Dalam hadis tu Nabi SAW alaihi wasallam kata la tattabi'anna sunan allazina min qablikum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in hatta law dakhalu juhradabbin la dakhaltumuhu. Nabi kata Uh, dalam hadis yang sahih ya hadis ni nabi kata kamu ni nescaya akan mengikut jejak langkah orang-orang yang sebelum daripada kamu sejengkal demi sejengkal sehasta demi sehasta sehingga kalau mereka masuk dalam lubang biawak pun nescaya kamu akan masuk juga sahabat nabi bertanya siapakah mereka itu adakah orang-orang Yahudi dan Nasrani nabi kata faman nabi kata nabi jawab faman iaitu siapa lagi jadi maknanya hadis ini menguatkanlah apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kat sini. Allah Taala kata dia tak akan redha dan apa yang akan berlaku ialah umat Islam ini akan mengikut cara hidup orang-orang Yahudi dan Nasrani. Jadi kita tengoklah pada hari ini sahabat-sahabat semuanya kita ni dah terikut dengan cara hidup Yahudi yang orang Islam eh kebanyakan orang Islam. Mengikut cara hidup ni maknanya mengikut benda-benda yang tak sepatutnya yang dibuat oleh orang kafir orang kafir buat macam ni pun kita buat macam ni kadang-kadang kalaulah benda tu memang keperluan kepada kehidupan kita so tak, tak jadi masalah lah ya kalau mereka ni makan makanan yang berzat so kita makan makanan yang berzat tu tak jadi masalah Kalaulah kita negeri sejuk, kita dia pakai baju sejuk, kita pakai baju sejuk, so tak jadi masalah. Ha, kalau kita nak pakai apa ni, nak pakai air condition kan eh, dekat Brunei, so tak jadi masalah lah benda tu adalah keperluan kepada kehidupan kita. Tetapi kita tengok orang Islam, tengok apa ni, membuat benda-benda yang dibuat oleh orang kafir hanya semata-mata kerana orang kafir buat benda tu. So mereka buat macam ni, kita buat macam ni. Sedangkan benda tu tidak langsung memberi guna kepada kita. Jadi kita ni mengikut orang kafir, benda yang baik pun kita ikut dan benda Benda tak baik pun kita ikut juga. Tapi yang peliknya banyak benda yang baik kita tak buat. Orang kafe buat eh kalau kita tengok di di negeri barat ni banyak benda-benda yang memang cantik yang mereka buatkan. Standard hidup mereka ni sangat tinggi. Ah uh, mereka jaga kebersihan, uh, mereka macam-macam uh, lah ya. mereka buat mereka jaga benda-benda yang ah uh, yang sangat-sangat uh, sistem perkhidmatan uh, apa ni transport mereka yang sangat bagus dan sebagainya. Ah uh, sains dan teknologi mereka yang sangat rajin mereka usahakan. Tetapi kita ni tak ambil benda-benda tu Tetapi orang Islam, di negara Islam kita tengok Dia ambil benda-benda yang tak cantik Yang tak elok tu dia boleh ambil uh, Minum ke, uh, clubbing ke uh, Ataupun buatlah hiburan-hiburan uh, yang melampau ke Dengan artis-artis kita pun tengok kan So sama macam artis-artis orang kafir So kita boleh tengok tu Jadi itulah yang disukai oleh orang kafir Dan berlakulah yang Nabi sebut itu Iaitu kita mengikut mereka Sehingga walaupun mereka masuk dalam lubang biawak Kemudian Allah SWT kata Kul inna hudallahi huwal huda Katakan petunjuk yang sebenarnya adalah petunjuk Allah Jadi kalau kita nak ikut neraca yang betul Kita nak ikut pimpinan yang betul Ialah pimpinan Allah Bukannya ikut orang kafir wa ini tabat tak hawa ahum bang ada lazija akamina la ilmi malah akamina Allah himi waliyum wala Tengok Allah Taala sebut kat sini kan dia kata kalau kamu mengikut kehendak mereka, kalau kamu mengikut kehendak orang kafir ni, hawa nafsu orang kafir, setelah datang kepada kamu ilmu iaitu setelah kita tahu dah benda itu tak betul tapi kita ikut juga Allah Taala kata malaka minallahi min waliyyin wala nasir Allah Taala Allah Taala tak akan jadi menjadi wali dan menjadi nasir kepada kita Allah Taala tak akan tak lagi menjadi menjadi wali iaitu menjadi penjaga kepada kita dan Allah Taala tak menjadi penolong kita lagi jadi kalau kita tengok pada hari ini sahabat-sahabat semua ya Iaitu memang betul lah Allah Taala tak lagi menjadi pembantu kepada orang Islam. Sedangkan dalam Quran Allah Taala sebut, "In hayan hayansurkum." Allah Taala ni kalaulah apa ni kamu tolong agama ni dia, dia akan tolong kita. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala tidak menolong orang Islam pada hari ini. Sebab apa? Sebab yang berlaku ialah kita ni banyak mengikut orang kafir daripada mengikut apa yang diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita kena ingat sama-sama ya, pentingnya kita ni selepas kita tahu selepas daripada minal ilmi, minal ilmi setelah daripada tahu maka tak boleh lagi kita mengikut apa yang dibuat oleh orang kafir cara hidup orang kafir cara pemikiran orang kafir cara kita menilai sesuatu apa yang dibuat oleh orang kafir cara cara apalah cara orang kafir so kita tak boleh tak boleh ikut lagi allazina atainahumul kitab yatlunahu haqqo tilawati ulaika yu'minu bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun insyaallah saya rasa um, ayat tu jelas eh iaitu orang-orang yang datang ini didatangkan kepada mereka tu kitab maka mereka nak baca dengan benar-benar baca itulah orang yang beriman dengannya jadi tanda orang yang beriman dengan kitab ni ialah mereka ni membaca kitab Allah Subhanahu wa taala jadi alhamdulillah kita diberi kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala diberi anugerah uh, oleh Allah taala untuk kita buat majlis ni kita buat majlis untuk membaca Quran dan juga mentilawah Quran dan juga kita sama-sama pula memahami makna Quran jadi itulah Allah taala kata ulaika yu'minuna bihi Itulah orang yang beriman sebenarnya dengan Al-Quran. Jadi kalau kita kata kita beriman tapi Quran ni kita buat macam macam just guna Quran hanya untuk halau hantu jin ataupun simpang elok-elok So, maknanya tak ada guna eh. Jadi kita ni ni kena membaca dengan betul-betul tilawahnya maka itulah jadi Allah kata waman yakfur bihi faulaikahumul khasirun. Siapa yang tak yang kufur, siapa yang tak percaya kepada Allah, tak percaya kepada Quran maka orang itu adalah orang-orang yang sangat rugi. Kemudian Allah sebutkan juga tentang Bani Israel. Allah Ta'ala telah memberikan Ya Bani Israel, Wahai Bani Israel. Ini cerita Bani Israel lagi, tak habis-habis lagi kita ni. Eh? 122 sekarang. Soal Baqarah. Ya Bani Israel, Wahai Bani Israel, Uzkur, Uzkuru, ingatlah, Ne'matiyah. Ne'matiyah maknanya ne'mat aku, Allah kata. Ingatlah ne'mat aku, Allati an'amtu alaikum, Yang aku telah beri ne'mat kepada kamu wa anni faddaltukum alal alamin Allah kata dan aku telah muliakan kamu ke atas orang ke atas dunia seluruhnya Allah Taala telah muliakan orang-orang Bani Israel ni di zaman dia lah maksudnya bukan zaman sekarang eh ha. jadi uh, di zaman dulu Allah Taala telah muliakan dan beri macam-macam kehendak kepada Bani Israel ni diberi manna diberi salwa diberi nabi-nabi yang sangat banyak tetapi mereka semua tu uh, tidak apa ni uh, tidak ingat benda ni mereka kufur bahkan membunuh nabi-nabi dan juga engkar kepada nabi-nabi. Jadi Allah Subhanahu taala telah tarik balik kelebihan ini. Tapi mereka sampai sekarang ni duk rasa bahawa mereka lah uh, umat yang terpilih, eh, bangsa yang terpilih sampai sekarang ni. Mereka ni duk uh, uh, ego macam tu lah juga eh. Kemudian Allah kata, Allah kata, "Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'a." Ah. Ingatlah pada hari di mana uh, seseorang itu tidak boleh me me membantu orang lain, tidak boleh membantu tak letajzi nafsun nah, Tak boleh kita tak boleh buat apa wala yukbalu minha orang ni tak boleh tolong orang ni orang ni tak boleh orang masing-masing kita semua dah tak ingat dah di antara satu sama lain sehingga eh dalam ayat-ayat yang banyak kita tengok tempat lain kan sehingga kalau datang hari kiamat ni semua uh, orang dah tak kenal dah masing-masing eh masing-masing duduk fikir pasal diri masing-masing saja hmm, okey uh, jadi kemudian tu Allah Taala kata Uh, dan juga la yuqbalu minha adlun tidak diterima lagi tebusan dan kemudian wala tanfa'u syafa'ah dan juga syafa'at ah syafa'at ah tak boleh diterima dah wala hum kecuali syafa'at ah yang dibenarkan ya iaitu syafa'at ah nabi sallallahu alaihi wasallam tapi syafa'at ah nabi pun tak boleh diberikan kepada orang-orang yang yang melampau orang-orang kafir semua tak boleh eh? Allah Taala tak boleh nak bagi syafa'at ah tu jadi kat sini Allah Taala wala hum dan tidak ada lagi ditolong jadi kita ingat eh insyaallah eh? kita kena takut kepada hari macam ni jadi apa yang Allah Taala suruh ingat kita itu kita ingatlah hari di mana hari hari kiamat tu di mana tak ada lagi chance untuk kita dapat kalau kita tak buat kebaikan di atas dunia pada hari ini. Kemudian Allah Taala cerita selepas daripada itu iaitu tentang Nabi Ibrahim alaihi salam. Wa izi batala Ibrahim rabbuhu kalimatin. Allah Taala telah cuba Nabi Ibrahim ini dengan banyak ujian-ujian. Ujian-ujian ini iaitu seperti contohnya lah dia suruh sebelah anak dia dan dia buat dia suruh hantar anak dia hantar sahar, hantar Hajar dengan anak dia Nabi Ismail yang kecil tu ke padang pasir pun dia buat juga jadi macam-macam Allah Taala telah uji dengan uh, beberapa suruhan dan beberapa dalangan dibuat oleh fa'atam mahunna Allah kata dia telah mentat mentamamkannya mentamamkan mana melaksanakannya dengan baik jadi Ibrahim ni adalah satu contoh yang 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 baiklah eh yang Allah Taala sebut kat sini iaitu apa saja yang Allah Taala cuba dia dia, dia sempurnakan fa atammahunna kemudian Allah Taala kata qala inni ja'iluka linnasi imama Allah kata aku nak jadikan kamu ni menjadi imam kepada manusia imam linnas imam maknanya orang-orang yang orang yang akan dituruti oleh manusia seluruhnya qala wa min zurriyati kata Ibrahim qala wa min zurriyati dia minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala juga supaya menjadikan zuriat dia juga zuriat Nabi Ibrahim ini ni Nabi, maknanya Ibrahim kata, jadikanlah zuriat aku ini juga orang-orang yang akan menjadi imam kepada manusia yang lain, menjadi pemimpin kepada manusia yang lain. Allah Allah kata qala la yanalu ahli zalimin, Tak akan dapat benda ni orang-orang yang zalim. Jadi maksudnya kat sini kan ulama-ulama kata Allah Taala tak akan beri uh, janji menjadi menjadi ketua ni, ni kepada manusia kalaulah orang tu zalim. Nah, jadi uh, begitulah ni. Eh. Uh, jadi Allah Taala kat sini telah telah a uh, uh, sebutlah maknanya ayat ini kalau uh, apa ni disebutkan dengan panjang lebarlah oleh ulama-ulama politik Islam seperti Imam Al-Mawardi. Imam Al-Mawardi telah sebutkan benda ni tetapi saya rasa bukan uh, mungkin jadi panjang pula kan eh? jadi saya tak tak tentu. Jadi kalau ada apa nanti mungkin orang nak tanya boleh ni eh? tentang ayat ini. Qulal la yanalu ahli zalim ini. Kemudian ayat 125 ya kita tengok sama-sama. Wa iz ja'alnal baita mathabatan lin nasi wa amna. Allah Taala kata kemudian kami telah jadikan baitan Baitan itu maknanya al-Kaabah itu sebagai masabatan. Masabatan dalam dalam maknanya Arabnya ialah sebagai tempat mana orangnya rindu semua. Tempat orang nak berteduh, tempat orang berkumpul dan sebagainya. Itu masabatan. Jadi Allah lah yang telah menjadikan orang ni rindu pada Kaabah, nak pergi kepada Kaabah dan sebagainya. Bukan kerana Kaabah tu cantik sangat eh. Mekah ni kering kontang tak best. Kalau ikutnya pergi ke mana eh? Ha, pergi ke Switzerland mungkin semak lagi eh. Tengok salji, tengok apa ataupun pergi ke Tokyo ke ataupun pergi ke mana-mana mungkin orang kata best kita tapi manusia tetap juga pergi ke Baitullah tu, tu kan dalam keadaan dia yang keringnya yang panasnya yang tak ada apa pun hanya batu tu kan batu seketul tu kan jadi Allah Taala kata Allah lah yang menjadikan baitul itu sebagai tempat yang kehendak manusia untuk pergi kepadanya wa amna dan juga tempat yang aman kemudian wattakhizu min maqam ibrahim musalla kemudian Allah Taala kata ambillah daripada maqam ibrahim itu sebagai tempat sembahyang Eh, kita semua tahu kan selepas daripada kita tawaf kalau kita buat umrah ataupun buat haji kita disunatkan untuk sembahyang di belakang di belakang yang dinamakan sebagai maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim ni bukannya makna makam makam kubur Nabi Ibrahim ada kat situ kan eh? tetapi kat situ ada tapak kaki dia. Tapak kaki ketika Nabi Ibrahim dikatakan berdiri untuk membina Kaabah. Jadi tapak kaki itu tu ada bekas kaki sebab tanah masa tu lembut macam mana wallahu alam bisawab. Kita tak tahu ni, eh? tetapi tempat tu dinamakan sebagai maqam Ibrahim. Jadi kita disunatkan sembahyang di belakang makam Ibrahim. Tapi tak mestilah belakang tu maknanya dekat sentuh dengan tu. Tapi maknanya di belakang tu kalau kita duduk di belakang di belakang makam Ibrahim tu menghadap kepada Kaabah. Itu sunat ya semasa kita buat haji ataupun umrah. Musalla sebagai tempat sembahyang. Kemudian Allah Taala kata wa ahidna ila Ibrahim wa Ismail wa Ismail antahira baiti alitaifin wal aqifin warruka'i sujud. Dan begitu seterusnya ya. Allah Ta'ala telah menyuruh Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail untuk membersihkan Baitullah boleh baca insya-Allah eh. Kemudian Allah Ta'ala janji lagi wa iz qala Ibrahim rabbi ja'al hadzal hadza baladan amina. Allah Ta'ala Nabi Ibrahim minta lagi kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya menjadikan eh, menjadikan apa ni Kaabah ini negeri Mekah ini sebagai negeri yang aman baladan amina. Ha, negeri yang aman kemudian Nabi Ibrahim minta lagi warzuq ahlahu dan berilah rezeki kepada ahlinya iaitu ahli Mekah ni minas samarat daripada buah-buahan man amana minhum billahi wal yaumil akhir ha? kalau lah mereka ini beriman kepada Allah dan beriman kepada akhirat jadi siapa yang beriman yang duduk di Mekah situ kan selama tu lah Allah Ta'ala telah memenuhi uh, doa Nabi Ibrahim ini tapi kita tengok lah ya Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah memenuhi benda ni bukannya masa tu teruskan tetapi doa ni kalau kita tengok kemudian selepas daripada ni jadi kita tengok di Mekah ni ada macam-macam buah kan walaupun kat Mekah ni apa benda pun tak boleh nak tanam. Even kurma pun tak boleh nak tanam kat Mekah ni. Kurma tu yang banyak datang daripada Madinah ataupun tempat-tempat lain yang jauh daripada Mekah. Tetapi kat situ semua ada jenis buah-buahan eh. Bukan sekarang sih, sejak daripada dulu lagi. Itu adalah uh, makbulnya doa Nabi Ibrahim untuk Mekah ni. Kemudian Allah Taala kata qala wa man kafara fa umatihu qalila. Tetapi Allah Taala kata sesiapa yang kafir sesiapa yang kafir aku akan beri nekmat dia sedikit summat so, summat so, turuhu ila azabin nar. tapi kemudian dimasukkan disogokkan ditolakkan dia tu kepada neraka kepada azab neraka wabi masir. dan itu adalah seburuk-buruk tempat kembali kemudian insyaallah kita tengok muka surat 20 pula ya sahabat-sahabat semua kemudian Allah Taala kata wa izri yarfa'u ibrahimul qawaida bait dan ingatlah wa izni maknanya ingatlah kalau ikutnya ketika kan saya rasa kita dah dah tu dulu kan. Jadi Allah SWT nak suruh ingat. Ingat eh. Ingat semua eh. Ketika Nabi Ibrahim. Ha, dia suruh kita lah ni ingat eh. Kita ni orang Islam yang sedang baca Quran ni. Pada malam ni ni. Ha, ingat eh. Ketika Nabi Ibrahim mengangkat asas-asas kepada baik bait eh, Kepada baitullah tu tu. Jadi kita tengok bayangkan pada masa tu eh, Dengan kering kontangnya. Dengan tak ada orangnya. Dengan tak ada apa-apanya. Yang ada hanyalah telaga zam-zam pada masa tu. Nabi Ibrahim datang ke Mekah ni sebanyak empat kali kan dia dia first first datang dia tinggalkan Hajar dan juga Ismail yang masih kecil tu kemudian dia balik semula ke Palestin kemudian dia datang lagi Nabi Ismail dah besar sikit kan kemudian tu dia balik lagi dan sekali dia datang tu salah satu daripada dia datang tu ialah apabila Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh dia untuk membina Kaabah jadi ketikalah ingatlah ha, kita ingat eh mari sama-sama kita ingat ketika Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail mengangkat asas-asas untuk Kaabah tu tu Kemudian dia kata, kedua-duanya dia berdoa, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Nabi Ibrahim ni merasa takut. Walaupun dia telah buat telah buat apa yang Allah Subhanahu Wa Taala suruh, tetapi dia takut juga Allah Taala tak terima apa yang dia buat ni. Jadi dia berdoa, ya Allah, terimalah daripada kami apa yang kami buat ni. Sesungguhnya engkau ini Maha mendengar dan juga Maha mengetahui. Jadi sahabat-sahabat semua kita tengok kan. Kita belajar daripada apa yang dibuat oleh Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail ni dia dah buat dah dengan baik apa yang Allah Ta'ala suruh dengan susah payahnya nak tengok kat mana nak dapat batu eh tak ada pada masa tu lori tak ada benda nak angkat nak cari batu kat mana nak bina Kaabah ni tetapi dia buat dengan susah payah tu dalam keadaan macam tu dia masih lagi takut Allah Ta'ala tak terima apa yang dia buat ni so kalau kita ni kan kita ni memang buat kita semua ada Alhamdulillah eh, di, di di Brunei ni segala benda ada eh, kita nak buat nak pergi masjid ada kereta nak pergi buat ni ada ni nak sedekah ada duit nak nak semua benda kebaikan saya rasa boleh nak buat ni eh. cuma nak tak nak je jadi kita kena buatlah dengan sebaik mungkin sebab kalau kita tak, bu tak buat sebaik mungkin kita takut Allah Ta'ala tak terima apa yang kita buat ni jadi insyaAllah kan dalam keadaan kita dah buat sebaik mungkin pun sepatutnya kita lagi masih masa takut takut-takut Allah Ta'ala tak terima apa yang kita buat takutlah ada benda-benda yang tak betul kan ha, jadi sebab itulah sebagai contohnya bila kita ni sembahyang wajib uh, kita digalakkan sangat-sangat supaya kita ni sembahyang sunat pula kan sembahyang sunat tak kira lah kan kalau kita ada uh, maknanya kita insya Allah ada kelapangan eh? Ya. kalau tak kalau tak selalu sibuk sangat kalau sibuk sangat tu nak buat macam mana kan uh, jadi bila kita tak sibuk sangat insya Allah akan cuba semain sunat dua rakaat uh, sebelum semain isyak selepas semain isyak dan sebagainya ataupun kalau ada kelapangan lagi semain duha tu tempat kerja kalau mudah lah kalau tak jadi masalah ya. kemudian semayang lagi UIT uh, bangun tak, kita takut semayang wajib yang kita buat tu ada ada apa ni ada cacat-cacatnya jadi boleh ditampung oleh Uh, semayan sunat itu. itu. Begitulah seterusnya. Kemudian, dia berdoa lagi selepas daripada tu Dalam ayat 128, kedua-duanya berdoa. Rabbana waja'al muslimaini lak. Mus, Rabbana waja'alna muslimaini lak. Wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak. Wa arina manasikana wa tub'alaina innaka antat tawabur rahim. Apa lagi doa Nabi Ibrahim ni? Banyak nama Nabi Ibrahim eh. Nabi Ibrahim berdoa lagi, Wahai Tuhan, jadikanlah kami ini muslimah inilah. Muslimah inilah maksudnya orang-orang yang tunduk patuh kepada engkau. Orang yang Muslim. Eh? Muslim ini maknanya tunduk patuh kepada Allah. Jadi, dalam keadaan Nabi Ibrahim ini dah tunduk pada Allah, dia masih lagi minta supaya jadikan dia ni. Dia ni Rasul, dia ni Nabi. Eh? Kalau dia lah berdoa macam tu, kita patut lagi berdoa supaya Allah Ta'ala kita ni jadi orang yang tetap iman, tetap Muslim. Tetap boleh mudah untuk tunduk kepada perintah Allah. Ha, bukannya tunduk kepada uh, apa kehendak kita sendiri kan. Kita ni macam tu lah kan dalam kehidupan kita eh. Kalau benda yang kita nak kita mudah sangat buat ni eh. kita suka benda tu kata. tetapi apa yang Allah taala suruh apa yang Allah taala minta kita susah sangat jadi kita minta Allah taala jadikan kita ni orang yang muslim muslim tunduk kepada Allah kemudian dia minta lagi sayang lagi eh, kepada zuriat-zuriat dia nabi ibrahim minta lagi wa min zuriatina. dan juga daripada zuriat-zuriat kami ni jadilah orang-orang yang ummatan muslimatan orang-orang yang umat bangsa yang tunduk kepada kamu Kemudian diminta lagi wa arina dan tunjuklah kepada kami wa arina. Ha? Arina maknanya tunjuk kepada kami. Mana sikana? Mana sikana? Maknanya cara ibadat untuk kami. Wa tub alaina dan taubatlah ampunlah dosa kami. Innaka antat tawwabur rahim. Engkau Maha menerima taubat dan engkau Maha pengasih. Jadi macam tu eh. Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail ini sangat-sangat takut uh, kepada Allah Subhanahu takut Allah Taala tak terima dan takut mereka ini berdosa kepada Allah. Kemudian dia doa lagi tengok kan ini tanda sayangnya Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail ni kepada orang-orang yang datang kemudian dia takut uh, dia berdua ni alhamdulillah lah dah jadi nabi dah uh, terima apa ni iman terima Islam uh, orang yang jadi uh, jadi sangat baik eh tetapi dia takut orang-orang yang datang kemudian ini zuriat-zuriat ni ni takut terslewin dia minta kepada Allah rabbana wa baasfihim, wahai Allah wa baasfihim utuskanlah pada mereka iaitu pada zuriat-zuriat zuriat kami ni dan orang yang duduk dekat Mekah ni Orang selepas datang selepas daripada tu Rasulan Dia minta dat Minta lah ya, Kirimkanlah seorang Rasul Minhum daripada kalangan mereka ha, Rasul ni Tak boleh datang daripada kalangan lain Takut nanti Orang kata ni apa benda jenis pula Jin ke ha, Kalau datanglah malaikat Nanti orang kata ah, Kami macam mana nak ikut Kamu ni malaikat Mudah lah ha, Macam tu eh Ataupun datang orang yang lain Bangsa lain pula Susah pula Nanti tak faham cakap dan sebagainya Jadi begitulah Allah Ta'ala sebut Allah Ta'ala telah kirimkan Rasul-Rasul ni Semua ala lisan ni kaumihi Dalam Quran sebut eh Mengikut lisan Mengikut bahasa kaum masing-masing ha, Jadi kita pun macam tu ni eh. Sepatutnya ha, Tak tahulah kan Kalau lah ayat kita ni InsyaAllah kan Saya ni bahasa saya boleh difaham eh Kalau tak faham apa saya kan Saya kena larilah Takut orang burung ni tak faham eh. ha, jadi Sepatutnya macam tu Rasulah minhum Seorang Rasul daripada mereka Doa Nabi Ibrahim Kemudian dia kata Rasul ni apa kerjanya dia kata yang akan membacakan ya telu ya telu daripada tilawah juga eh? ya telu alaihim ayatika yang akan membacakan kepada kepada mereka ya alaihim ayatika ayat-ayat engkau ha, itu satu kerja yang pertama kerja Rasul ni ialah membacakan ayat-ayat dan kemudian yang kedua wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah Rasul ni pula dia kena mengajarkan kitab dan juga mengajarkan hikmah hikmah ni maknanya sunnah lah eh? apa yang dibuat oleh Rasul itu dipanggil hikmah. Uh, jadi Allah uh, yang ke, itu yang kedua. Yang ketiganya wayuzakihim dan kemudian mensucikan. Innaka antal azizul hakim. Sesungguhnya engkau ini Maha Aziz, Maha Berkuasa, Maha Perkasa lagi Maha Hakim, Maha Bijaksana. Jadi kat sini insya-Allah kan dalam ayat 129 ini sahabat-sahabat semuanya kita tengok uh, Nabi Ibrahim telah telah tunjukkan kepada kita dalam doa dia ni apa sebenarnya tugas seorang rasul. Tugas seorang rasul ni ialah mereka ni yang pertama sekali membaca yang keduanya mayu'alim ta'alim dan yang ketiga yuzaki iaitu tazkiyah kita panggilnya jadi ada tiga tilawah ta'alim dan juga tazkiyah ingat tak? Kan? boleh ingat insyaAllah apa sebenarnya benda ni jadi kita ni kena faham kat sini ya, uh, begini ya, kat sini iaitu Rasul ni dia bukan hanya datang untuk bercerita je bukan dia datang ceramah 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 kemudian dia tinggal tak tak boleh macam tu tak cukup kalau itu satu hala bagi ceramah kemudian tinggal bagi ceramah tinggal orang tu mungkin tak faham mungkin faham jadi ataupun mungkin faham tapi faham tak betul mungkin juga jadi kalaulah kita pergi dengar ceramah lah contohnya ceramah Isra Mi'raj ke ceramah Nuzul Quran ke ceramah apa-apa dekat masjid ke mungkin kita faham lain daripada apa yang tak disampaikan oleh penceramah tu sebab itulah tak cukup first first round tu tak cukup dengan hanya mendengar dengan hanya tilawah je yang kedua kena ada ta'lim ta ta'lim ni kita panggil Eh, belajar lah kalau kat universiti di universiti dia ada pula tutorial dia nak pastikan student-student ni faham tak faham apa yang dia dengar daripada lecture tu ha, kemudian ada pula exam kemudian ada pula macam-macam eh projek dia suruh buat nak tengok faham tak faham boleh hadam tak boleh hadam apa yang dia belajar jadi begitulah ya eh. itu nama dia ta'lim ta jadi tilawah satu benda ta'lim ta satu benda kena lengkapkan dengan ta'lim ta jadi kita pun macam tu juga eh kemudian yang ketiga yang paling penting ialah Tazkiyah. Tazkiyah ni maknanya membersihkan. Jadi kalaulah dengar dah dengar tapi kemudian dah faham-faham dah faham dah selepas taklim tu, tapi kita tak membersihkan diri kita. Membersihkan diri daripada syirik dan juga daripada maksiat. Jadi oleh itulah sahabat-sahabat uh, semuanya kita pun dalam dalam sesi kita ni, dalam perjumpaan kita ni, ni, dalam family kita lah kita kata ni. Kita ni macam satu family lah kan. Family apa nak kata eh? Family family Quranic circle ni eh? macam tu eh. Ha family Quranic circle ni kita cuba untuk uh, applykan tiga-tiga ni. Kita alhamdulillah dah baca tadi. Sekarang ni kita tengah taklim aja. Alam biku macam tu lah. Ha lepas ni sama-sama kita tazkiyah. iaitu kita membersihkan diri kita, apa yang kita dah tahu ni ni kita cuba ni. Dan dan untuk menjadikan benda ni terlaksana iaitu dengan kita boleh nasihat menasihati di antara satu sama lain. Ha, jadi kita dah sama-sama belajar, kita sama-sama tahu kalau kita tengok sahabat-sahabat kita di kalangan kita ni ada yang telah buat benda-benda yang mungkin kita rasa tak betul so maka sama-sama lah kita tegur. Dan orang kita maknanya kita kena berani tegur dan orang yang buat salah pun dia kena terimalah teguran tu dengan baik. Ha, maknanya macam tu kan. Tak, tak terasa, rasa Allah dia ni nak tegur aku macam lah dia tu baik sangat. Ha, kalau adalah sikap macam tu maka kita tak tegur-menegur lah kita. Jadi insyaAllah kan kalau orang luar-luar, orang yang tak faham, orang yang tak ada tilawah, tak ada ta'alim, kita nak tegur mungkin susah. Tapi sama-sama kita ni insyaAllah kita boleh tegur menegur. Jadi dengan tu lah insyaAllah mungkin kita akan jadi bertambah baik, bertambah baik. Muka-muka Allah Ta'ala jadikan kita ni, ni, mati dalam keadaan husnul khatimah insyaAllah. Dalam ayat 130 selepas itu kan, Allah Ta'ala kata, وَمَنْ يَغْرَبُ أَمِّ اللَّةِ إِبْرَاهِيمِ Sesiapa yang benci, tak suka, menyeleweng daripada agama Nabi Ibrahim, cara hidup Nabi Ibrahim, illa man safiya siapa-siapa yang benci daripada Nabi Ibrahim maka Allah Taala kata orang tu tak lainlah dia tu orang yang memperbodohkan diri dia sendiri nah, ini Allah Taala kata ni ialah iaitu apa yang dibuat oleh orang Yahudi lah iaitu mereka dah dapat dah tapi mereka lari daripada ajaran Nabi Ibrahim wala qad istafainahu fid dunya Allah kata kami telah pilih dia di dunia ini wa innahu fil akhirati la minas -salihin. dan juga di akhirat dia adalah daripada orang-orang yang soleh kemudian Apakah yang dibuat oleh Nabi Ibrahim? Apa yang diajar oleh Nabi Ibrahim tu? Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan kat situ dalam ayat 131. Iz qala lahu rabbuhu aslim. Apa apa yang dibuat oleh Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim ni Allah Taala telah berkata kepadanya aslim. Aslim ni maknanya serahlah diri kamu kepada Allah. Ha, maknanya tak boleh serah diri kepada yang lain, tak boleh ikut yang lain, kena ikut Allah Subhanahu Wa Taala saja. Tunduk patuh pasrah ikut Allah saja. Allah kata, "Qala" kata Ibrahim, aslamtu li rabbil alamin aku menyerahkan diri aku tunduk aku pasrah aku hanya ikut kepada Tuhan sekalian alam ha nah, itu itu jawapan nabi ibrahim terus eh tak ada teragak-agak lah. kemudian Allah Taala kata dia tak cukup dengan itu juga nabi ibrahim telah mewasiatkan kepada anaknya jadi tengok kan dia maknanya dia takut anak dia ni tak selamat dia takut anak dia ni tak islam tak ikut apa yang telah dia bawa dia kata wa wasa biha ibrahim wabanihi wa yaqub dan nabi ibrahim telah berwasiat kepada anak-anaknya dan begitu juga yakub yakub juga telah berwasiat kepada anak-anaknya jadi kalau anak ibrahim anak nabi ibrahim ialah ismail dan juga ishaq dan anak nabi yakub ialah yang 12 orang tu kedua-duanya berkata ya ya bani ya wahai anak-anakku innallaha astafala kumuddin allah taala telah pilih untuk kamu ni agama maka fala tamutunna illa wa antum muslimun maka janganlah kamu mati melainkan kamu ni muslim Tengok kan, apa maksudnya jangan kamu mati melainkan kamu Muslim ni? Maknanya, oh kalau nak mati tu, ha, Muslim. Maksud tak mati tu, tak Muslim. Gitu ke? Tak maksudnya ialah, kita hendaklah sentiasa Muslim. Muslim maksudnya merendahkan diri dan tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalaulah kita ni sentiasa Muslim dalam hidup kita, jadi kalau datang mati bila-bila masa pun, kita akan matilah dalam keadaan Muslim. Tetapi kalaulah kita ni, sekali muslim pagi muslim petang tak berapa muslim ataupun nak tidur tak muslim atau waktu malam muslim ni pagi pagi tak muslim maknanya sekali ikut Allah sekali ikut hawa nafsu sekali ikut tak tahulah kan ikut ego ikut dan macam-macam ikut akal sendiri mana takut-takut kita mati dalam keadaan kita tak muslim jadi itu maksudnya eh. jadi maknanya nabi Ibrahim kata fala tamutunna illa wa antum muslimun hendaklah kamu mati dalam keadaan muslim iaitu kamu nak sentiasa muslim supaya kamu mati pun kamu mati dalam keadaan Muslim jadi uh, begitulah sahabat-sahabat uh, ya, semua ini. jadi satu benda juga kat sini yang yang kita tu yang kita boleh belajar ialah dia kata kat sini hendaklah kamu Muslim iaitu kamu Islam lah maksudnya eh? iaitu Nabi Ibrahim dan juga Nabi Yaakob yang kita boleh dapat daripada ayat 132 ni Nabi Ibrahim dan Nabi Yaakob sebenarnya membawa ajaran Islam dia bukan bawa ajaran-ajaran Kristian ke Yahudi bukan eh Nabi Yaakob ni, ni membawa Islam Nabi Ibrahim pun bawa Islam juga dan semua Nabi-Nabi sebenarnya membawa Islam. Agama yang mereka bawa adalah Islam. Tetapi apabila diselewengkan, maka dia jadilah Nasrani dan juga lah Yahudi. Ha, jadi nama-nama itu -nama adalah ciptaan-ciptaan yang disandarkan kepada nama-nama orang tertentu ataupun kalau sekarang Kristian, yang Kristian Jesus Christ. So, tak ada nama itu berkait dengan Jesus. Kita bukan Muhammadan. Kita bukan Muhammadan. Kita adalah Muslim. Dan Nabi Isa adalah Muslim. Nabi Musa adalah Muslim. Sebab Muslim itu maksudnya serah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak ada rasul melainkan semuanya adalah Islam, iaitu membawa Islam membawa uh, ajaran supaya manusia ni hanya tunduk kepada Allah taala sahaja. Kemudian ayat yang 133 ya, sikit lagi. Nak habis ni, am kuntum syuhada. Allah taala kata, adakah kamu ni ada hadir wujud duduk kat depan tu izhadaru yaqu bal maut ketika yaqub ni ni hampir-hampir nak mati. Iz qala li ma ta'buduna min ba'di. Jadi Allah Taala kata kamu ni ada, kamu tak ada pada masa tu. Tapi Allah Taala nak cerita kat sini. Tengok tu, masa Nabi Nabi apa? Nabi Yaqub dia nak mati, dia kata, dia nak wafat, dia berkata kepada anak-anaknya, "Hai hey, anak-anakku, ma ta'budu nami ba'di? Kamu ni nak sembah apa selepas daripada aku ni? Kamu nak memperhambakan diri kepada siapa?" Qalu na'budu ilahaaka wa ilaha, ilaha abaika Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq, kata anak-anak dia semua, anak-anak dia yang 12 orang tu kan, termasuklah Nabi Yusuf alaihissalam. Dia kata, semua berkata, kami hanya akan menyembah Tuhan engkau dan juga Tuhan ayah-ayah engkau iaitu Ibrahim dan juga Ismail dan juga Ishaq. Maknanya mereka dah janji dah takkan lari daripada apa yang dibuat oleh, dia ajar oleh Nabi Yaakob kepada mereka. Ilaha wahida, hanya Tuhan yang satu saja. Wa nahnu lahu muslimu dan kami tunduk kepadanya. Jadi maknanya Nabi Yusuf juga adalah muslim. Tak situ yang wa lahu muslim, kita kami semua akan tunduk pada Allah, kami adalah muslim. Kemudian Allah Ta'ala kata penutup kepada perbicaraan kita pada malam ini tilka ummatun qad khalat tilka ummatun qad khalat itu semua adalah umat-umat yang telah lalu jadi semua-semua cerita adalah cerita yang lampau eh? cerita dulu-dulu laha ma kasabat bagi mereka apa yang mereka usahakan walakum ma kasabtum tetapi bagi kamu apa yang kamu usahakan jadi mereka dah buat baik dah mereka dapatlah pahala daripada Allah tetapi kita tak boleh berbangga dengan apa yang dibuat oleh orang yang sebelum daripada kita Allah Ta'ala kata kepada Bani Israel walaupun mereka ni adalah keturunan Nabi Yaakob walaupun mereka ni adalah keturunan daripada 12 orang Nabi Yaakob tetapi mereka tak akan dapat kelebihan tu kalau mereka ni tidak beriman jadi Allah Ta'ala ukur kita setiap kita ni berdasarkan kepada usaha kita bukan kepada keturunan kita walaupun kita lah contohnya keturunan uh, haji ke imam ke uh, ataupun ustaz ke lebay even kalau lah kita keturunan Nabi sekalipun maka benda tu tidak boleh membawa apa-apa kepada kita. Nabi kata man uh, apa ni sesiapa ya yeah, hadisnya uh, sesiapa yang mana lambat amalannya maka nasabnya tidak boleh mempercepatkannya. Jadi maksudnya uh, nasab seseorang itu uh, lam yusra' bihi nasabuh Nabi kata tidak boleh mempercepatkannya maksudnya tidak boleh memberikan apa-apa kepadanya oleh kerana kalau nasab dia baik tetapi amalan dia tidak baik. Jadi kita hendaklah bergantung kepada amalan kita wala kumma kasabtum Allah Taala kata kemudian wala aluna, amma kanu ya'malun ya dan kamu tidak ditanya terhadap apa yang mereka buat mereka yang lampau buat jadi kita tanya tentang apa yang orang-orang dulu tu telah buat sebab benda tu itu mereka usahakan eh ha, jadi uh, Cukup cukuplah setakat tu uh, uh, saya rasa pada malam ni alhamdulillah uh, kita dapat menghabiskan uh, muka surat uh, 19 dan 20 moga-moga Allah Taala akan bagi Uh, kemampuan kepada kita untuk lakukan tiga perkara tadi yang kita telah tilawah dan juga kita telah taklim dan juga kita tazkiah uh, jazakumullah khairan semua